Ha? Masuk 5 Mac ayam. lah. 5 Mac. Mungkin boleh tengok tengok jadual aku keluar dulu. Bodoh dia praktis macam buku mak bodoh. Lah babi ah. Siapa yang itu? Banyaknya. Babi. Keluar. Bodoh apa. Banyak dia di YouTube. Tunggu kura kura. Tunggu kura kura keluar. Tunggu kura kura keluar. Kita nak keluar. Tak nah, kau keluar ajak Anisem juga. Salah. Anisem. Ah, cepatlah bodoh tutuplah Barbie lah. Ah, cepat. Dah. Cepatlah. Start terus. Mak hijau. Mak dia hijau. Hai, dua sidik ni camper. Ah, sidik. Pandai camp bodoh dia. Bodoh bos. Betul mah, betul. Dia ikut sekali. Masuk bengok. Ha? Macam tak ada WhatsApp aku ke? Ha? WhatsApp. Ha. Boleh ambil. Boleh. Aku ni balik Langkawi time tu. Kau mah mah aku banyak bilik. Agak-agak jatuh sini. Aku nak pinjam bilik air je. Ayalah. Bagilah lepas. Kiri mat. Kiri. Tak. Tuan ayo eh nampak mak. Tak kau ada tadi dua orang tak tembak dia. Kesian tak tengok dia. Kapai-kapai kat kau. Tak untuk dimastikan. Kau sakit dia. Kau weapon apa tu lah? Sakit dia. Tahu bot, tuan gabut. Kejut tu kejut. Mula dulu. Rumah dia bawah. Dalam A2. Rumah. Dalam in our skip pistol yang boleh. Dalam ai. Semua dapat duit. Bosan main game. Aduh, boss main spy batutlah. Ah, orang sama kat sini bodoh. Babi ayo semua orang lain. Apa lu nak eh? Buat aku takut tu. Kakak.
Ambil point. Mission accomplished. Salah point dia, point orang lain. Oh. Point apa? Point yang dulu. Apa yang bos tadi? Yolo. Yolo. Bos apa ni? Tak, bos mati awal lah. Apa tu? Dia tak mati. Pulis, ada. Silah ha? Eh, bro, bos. Meeting, dia pering kau. Kak. Basically, yes. Eh, babi. Pandi, bro. Meeting. Eh, cover. Meeting lah, asyik lah. Aku hudu tak keluar. Alah, pantat sikit. Tak. Babi. Abahlah, boy. Dia pri, boy, eh? Nama apa? Aku bukan Mama. Aku. Mama. Didi. Eh, dia orang. IOS, belakang kau ada orang. Tak mahu. Nama kepada ni gemuk. Jangan jatah. Biar. Pergi. Lapa. Siapa lah benda sini? Ini ada smiley. Selama sangat. Dah mati awal, lepas tu pergi set. Apa yang set? Cacah. Aduh, banyak pula bumi kayu. Tak nanti datang. Salah. Jalan lah dia. Meeting 2. Eh, bos dalam bos. Meeting 2. Dah mati. Alah, meeting top dia belakang. Top dia belakang tu. Depan. Kat ni meeting. Yes. Kat ni. Ni tadi kurang 4 dekat tank. Masak lah. Eh. Okay. Set belakang bay. Tak ada buntut. Kan ada semua banyak barang tak? Banyak. Nah. Duit BC banyak. Oh BC tak ah, maaf ah. Alah. BC tak top up ah. Tu nak you need. Ada jual. Apa on tu? Ha? Wow. Faiz. Ola bos. Boom, aku mati. Yes. Bye. Sapsial aku. Apa lagi? Tiba. Ni dekat meeting. Takkanlah kau berani. Meeting kan? Saya dah cari ya meeting. Kan betul kan? Tepi meeting. Tanya datang meet. Ah, macam tu lah. Ah, boy. Boleh diam main. Kau macam ni. Ibu muka. Ah, dia malu ke dia? Dia tak bising. Telur dia cik. Tank 2, tank 2, tank 3, tank 3, tank 3, tank. Ada. Lagi. Ya, body. Thank you, boss. Ada lagi. Tak ada lah. Tak ada lah. Tak ada lah. Tak ada lah. Dalam tank. Ada dalam tank tu tengah bawa. Alah. Dalam meeting ada. Belah gila. Gila. Factory eh, bos. Bomo elmen. House kita belakang. Ya. Tenang. One more. Bos ni gelap betul. Bongok dia rasa.
Dekat L lah, L, L. Ramai pula. Api ya, ramai. Buat kerja lah, Mat. Yo. Dan speaking tu. Ilah kanan, kamu tak tahu. Cau, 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 cau. Ui, kamu dah meh atas. Eh, tak tahu, kita, tak kita, tak kita. Alah. Kacau aku, tak boleh lah. Sedih lah aku. Dia ada speaking. Ah, simpan dulu. Tadi ada speaking. Di sistem. Bukan. Tak ada lagu lain tu pun apa ni. Nah, kamu dah pun tengok, tengok, tengok. Dia ada api, apa api? Bodoh dah nama dia api. Apa lah? Alah, oh, Didi. Apa lapor kan ni? Tunnel lah, tunnel. Tunnel, tunnel, tunnel. Eh, tunnel lah. Tunnel. Dia pusing eh? Driver dia lain macam je, straight dia pergi kan. Tu klemo siapa? Kau mahal? Mahal. Klemo dia beratur. Adakah ni ya? Kau. Tak, siapa yang akan mati ni? Yo, babi ke belah, babi? Double kill. Injek dah dulu nyawa tu. Tadi sedih. Tadi. Didi. Sorang ni. Tapi aku pick tadi tak nak. Dia tekan tap Kamal. 10-10 apa? Ha? 10-10. Bukan mesti dia nak jaga. Kau kan main-main. Headshot. Ah, sial lah. Tenang. Kat meeting satu meeting. Meeting. Tak, iya dia emang. Saya bang. Meeting satu lah. Anak A2. Meeting satu, dapat meeting. Satu meeting. Kalau A, prima, kat meeting. Kalau A, dia gini. Kalau A lah. Okay, lah A, last. Babi, meeting buat apa? Berayam. Jumpan ayam. Beranak pinak. Betul, sebab ayam. Aku tahu sebab apa bos sipu aku. Betul bodoh. Dia takut aku jadi duduk buat tapak kaki aku. Apa punya mentaliti. Oh, gila lah. Aish. Ambil kesempatan tu. Gue dekat ni, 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 house of. House dia? House. Alah. Didi, Didi. House dia? Haa, house dia. Bawa, bawa, bawa. Naik atas. Bukul lah. Haa, naik, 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 naik. Jangan pula, 7-10 naiklah sikit ke atas, alam. Aduh, asyik kena bom lah. Hahaha. Lalu kena bom. Kau tengok, ada di mana-mana. Ada lagi di mana-mana. Lalu lagi. Bulu dulu dia ingat, dia ingat dia tahu. Ramai dah, ramai dia ramai. Ah, mana tu ni? Ada satu. Ambil lah tu. Sorry bot. Adi stuck. Ah. Alasan tu. Saya sih di bawah. Yam. Iji. Dan. Saya kuat. House tak. Aduh, dah sampai. Eh, bangang. Eh, belah kiri, kiri cipu. Apak ramai kat tank. Dah set dah. Eh, dekat house kita. Kiri tu, depan. House kita, house kita. Boss. Alah, hai. Boss. Dah mati, dah mati. Oh, jump pergi L. L, sama. Mal, formation mal. Mana tak ada dah. Tunggu tu. Eh, refuse boleh dia tunggu. Dia dah L. Tak ada. Ni dia pergi Didi ni, dia pergi Didi. Didi, dah tengok. Aku cakap.
Mak, permission lah. Depan L dia tengok tank. Aduh. Okay, apa? Ada ke mana? Dia set tu, alamak. Tank ada. Kau kena apa? Nero. L. Aku ni bawah ah. Ni. Dia pergi di, dia pergi di. Naik. Dia pergi T, bos. Tolong. Kan apa? Tak, body boss dia pergi koko. Koko. Kanan. No. Koko lagi. The net top. Dia tak. Dia tak koko lagi. Dia pergi base. Mana depan kau, Mas? Dia ke bawah. Kanan. Tak tahu lah. Bagi dah tahu dia whisper lah, Tan. Member dah pening lah. Tak tahu nak gimana. Jam. Baik. Patutlah Black SK dapat buruk kan. Kasih tak gila babi. Ha? Black SK lah patut nama buruk. Ha? Taki ni kasih. Oi, tak koko ni. Bila asing yang berkelan lah. Piton, dia dekat koko. Thank you, bot. Oh. Bunuh sih. Bunuh apa? Alah. Kanan. Teng. Lagi. Teng. Duduk semua teng. Makin. Makin. Kerana kotak L. L. Kotak L masuk L. Bunuh kan? Eh, tak. Dia pergi diri. Selalu kena. Bozal. Headshot. 4, 5, bodoh. Kuah lah, masuk balik. Kau masuk balik. Bodoh lah bagi point. Ayam. Dah kau main ke. Rasa dia pasir. Makan kau. Dia habis belaku jan. Tank tak ada orang tolong tu. Dah lah. Bukan tu saya wonder tu. Duduk kat dadah, dia set bunuh. Tak nak. Tak sedap duduk situ. Balik bom je. Eh lah. Ella.
Kau last ke mana? Dua orang ni. Ha? Ha? Kau last ke? Haa, aku last lah. Ya, kau orang tu, orang tu datang ya, kau nak aku dah lama lah buat bot tak ada tidur. Mana dia? Body aku lah, tepi koko, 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 market, market ramai, market ramai, market ramai. Go, tain, satu set, cepat, dua. House kita ada lah, house kita datang. One more tank, one more market. Two. Tak apa, dia dia. Rock and roll. Ramai orang. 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 Market dua ke? Belakang ada dua lah body intern. Top house. Market. Kiri bos, kiri. Kiri. Top house. Okay, last. Nyawa lo. Sniper tu. Sebab 2 kilo hit je. Depan lo. Kanan. Delo gila. Pergi spam ni. Oh yeah. Okay, bye-bye. Let's go. Last.